Bonda Steamboat Kampung Rampayan Laut Kota Belud menawarkan lebih 80 jenis makanan untuk anda. Makanan laut, daging, ayam, soto, kuih muih semua ada. Dibuka bermula 3 petang hingga 10 malam. Kanak-kanak RM15, dewasa RM30 dan warga emas RM25. Untuk tempahan, hubungi 013-863-9164 atau 013-865-9164. Selamat berbuka puasa daripada Bonda Steamboat Kampung Rampayan Laut Kota Belud. Kami, pengurusan dan kaki tangan Nur Nilam Sari Travel Sdn Bhd, merupakan ejen sah penerbangan yang terletak di Wisma Sabah dan Raspan Motor Sdn Bhd menjual kereta-kereta mewah yang terletak di Jalan Likas Kota Kinabalu, mengucapkan selamat menjalani ibadah puasa dan selamat berbuka puasa. Kamu tahukah Universiti Islam Selangor, UIS, yang dulu kena panggil Kolej Universiti Islam Antarabangsa Selangor, KUIS, menawarkan program pengajian di peringkat matrikulasi, diploma, ijazah sarjana muda, sarjana dan PhD. Bah, apalagi kalau kamu mau tahu dengan lebih lanjut, boleh layari www.kuis.edu.my. Universiti Islam Selangor mengucapkan selamat sungkai kepada seluruh umat Islam. Jom masuk UIS, di sini lahirnya da'i, ulama dan umara. Bateri premium harga senyum. Bateriku.com kini berada di Kota Kinabalu, Sabah. Kami menyediakan perkhidmatan penghantaran, pemasangan dan pemeriksaan secara percuma. Hubungi kami di 019-257-4243 atau muat turun aplikasi Bateriku.com di App Store dan Play Store. Bateriku.com Kota Kinabalu mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Mari belajar di Open University Malaysia. Kami dekat dengan anda. Berlokasi di Kota Kinabalu, Keningau, Lahad Datu, Tawau, Sandakan dan Kota Marudu. Program akreditasi MQA di tahap diploma, sarjana dan kedoktoran. Pembelajaran yang fleksibel, belajar dalam talian. Sesuai untuk semua. Pengalaman kerja diterima untuk memohon. Layari oum.edu.my atau hubungi 019-265-8694. OUM Sabah mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. OUM, Universiti Digital untuk Semua. Pengambilan sesi 2023 bagi program Diploma Asasi Sains dan Sijil Kemahiran Kolej Teknologi Yayasan Sabah dibuka sekarang. KTYS mempelawa pelajar lepasan SPM untuk mengikuti program yang ditawarkan. Kemudahan pembiayaan disediakan kepada yang layak. Hubungi 019-823-3369. Belajar di Sabah sejak bah. Selamat berbuka puasa daripada KTYS. Kerinduan yang tidak tertanggung dan harapan yang tinggi untuk ke Mekah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, angkatlah nama kami terpanggil menjadi tetamumu, Duyufur Rahman, untuk menunaikan ibadah umrah di Baitullahil Haram dan mengunjungi makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mulia. Asbab bersama Zahra Travel. Zahra Travel, umrah orang Sabah, ingat umrah, ingat Zahra. Hotel dekat, harga jimat. Ibadah, insyaAllah berkat. Tahukah anda, tepung cap rama-rama terhasil daripada bijian gandum yang keemasan menjadi tepung yang sangat bermutu tinggi, dikilangkan oleh Lahad Datu Flour Mill dengan kualiti pemprosesan dijamin halal dan diiktiraf. Diperkaya dengan vitamin, zat galian dan tanpa bahan pemutih. Tepung gandum cap rama-rama pilihan orang Sabah di bulan Ramadan ini. Dapatkan tepung gandum cap rama-rama anda di kedai-kedai yang berhampiran. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Nak. Mak, Mak sudah dapatkah tu tepung gandum cap kuda yang Era kirim? Sudah, Nak. Mak cari di kedai-kedai runcit di sini, semuanya habis. Ya kah, Mak? Memang tepung gandum cap kuda ni kegemaran ramai kah? Sebab laku semacam jak tu. Memanglah, sebab tepung gandum cap kuda ni bermutu tinggi, bervitamin, berkhasiat dan dijamin halal. Iklan ini dibawa khas oleh Sabah Flour and Feed Mills Sdn Bhd.
Jualan Mega Raya BTC Textile Emporium, Sinsuran, Putatan, Tawau dan Lahadatu kini kembali. Bermula 23 Mac hingga 24 April 2023. Potongan harga istimewa pelbagai koleksi kain, tekstil terkini, baju kurung, kurta, baju Melayu, pakaian siap, tudung, jubah, sejadah, kain langsir terkini, langsir siap, aksesori, permaidani eksklusif, kurma, dan banyak lagi. Ingin berjimat? Berbelanjalah di BTC. BTC mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Kain mewah, gedung pilihan anda. Kain mewah, pilihan sekeluarga. Kain mewah, gedung kain dan pakaian terkemuka di Kota Kinabalu, Labuan dan Lahadatu mengucapkan selamat berbuka puasa kepada muslimin dan muslimat. Kain mewah, gedung pilihan anda. Kain mewah, pilihan sekeluarga. Ikan segar, besar-besar, berpadu menjadi sade nadabi. Dimakan terus pun enak, resepi serba lengkap, sade nadabi, rasa sekali. Sade nadabi benar-benar rasa ikan segar. Adabi. Dapatkan ayam dan susu segar desa di Desa Freshmart berhampiran anda. Desa Group mengucapkan selamat berbuka puasa. Desa, your right choice naturally. Dan kemana nih Bu Cica? Bis kita ke Tama. Di Tama, puas kita nih memilih. Bagi siap laki-laki, perempuan, kanak-kanak, semua keperluan raya dan beribadah. Aulau-lawak, Ba. Tudung Rusi Maswaroski, keronsang Korea, kristal berkilauan dan mengancam. Apa jengku? Jangan tak ke mana-mana lagi. Tak harus kita ke Tama. Tama Alam Mesra, City Parade, Wisma Muiz, Wawasan Plaza mengucapkan selamat berbuka puasa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Dan dirikanlah oleh kamu akan sembahyang dan keluarkanlah zakat dan rukuklah kamu bersama-sama orang yang rukuk. Al-Baqarah ayat 43. Azan ini dibawakan oleh bahagian zakat dan fitrah Majlis Ugama Islam Sabah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة Salam.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي سيدنا محمدا الوصيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه المقام محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد يا الله Tuhan yang mensyariatkan seruan azan dan sembahyang yang akan didirikan. Kurniakanlah kepada junjungan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasilah keutamaan, kemuliaan dan darjat yang tinggi serta letakkanlah baginda di kedudukan yang terpuji yang telah Engkau janjikan. Sesungguhnya Engkau tidak memungkiri janji. Azan itu tadi dibawakan oleh bahagian zakat dan fitrah Majlis Ugama Islam Sabah, MUIS. Tunaikan zakat anda, zakat pendapatan, penggajian, wang simpanan, emas dan perak, perniagaan, saham, ternakan dan pertanian. Berzakat membawa berkat.